Selamat kembali ke channel Aida Azman, guys. Dan dalam video kali ini aku akan buat satu sesi nyah kotak dan juga short review pada satu model Seiko, itu Seiko 5 Sport, model SRP 543K1. Itu kalau rujukan K1 ni adalah untuk Asian. Dan biasanya kalau kita beli jam-jam Seiko ni, kalau ada model yang ada C tu memang untuk JDM lah, Japan Domestic Market. Dan kali ini aku telah pun indulge ataupun memupuk diri dalam sesi ataupun arena mengumpul jam Seiko pula. Sebelum ni, kalau tengok video-video sebelum ni, aku pernah unbox dan juga review satu jam Seiko 5 SNK 809, dan kali ini akan review juga satu jam Seiko 5 Sport, besar sikit saiz dia daripada yang sebelum ni, itu Seiko 5 SRP 543K1 di tangan ni. So guys, tanpa membuang masa lagi, kita akan terus kepada sesi nyah kotak model ini. Baiklah, kita teruskan dengan sesi nyah kotak ataupun unboxing bagi model SRP 543 ini. Dan seperti anda lihat, di dalam kotak ini terdapat satu lagi bekas plastik yang menyimpan jam, dan kita akan buka sebentar lagi. Dan ini adalah worldwide guarantee dan juga instruction bagi model ini. Okey. Dan di hadapan anda sekarang ialah satu jam Seiko. Agak susah nak buka. Ya. Anda lihat, seperti anda lihat. Okey, inilah jam Seiko 5 Sport SRP 543K1. Okey. Kotak agak cantik, plastik standard Seiko ni. Dan kat sini kita lihat ini agak panjang dia punya tali besi ni. Ini kod dia SRP 543K1. Okey. Untuk model ini kita lihat agak tebal, mempunyai berat yang boleh tahan berat lah. Okey, kita lihat. Okey, automatic movement 21 gearbox 100 meter, dan bezel ya boleh diputar dua arah. Okey, dua arah, tak ada yang jenis dia agak swift lah, smooth dia punya rotating. Okey, and then panjang nanti kita akan adjust. Untuk adjustment jam ni, tuan-tuan, okey, kita boleh lihat kat sini cara nak adjust. Senang saja, tarik kat dia punya crown ni. Dia first pull, tarikan pertama, dia dua kali, satu kali untuk tarikh dan juga hari. Boleh adjust. Okay, contoh pusing ke bawah akan menukar dia punya tarik. Ini 28. Okay, kita akan pusing balik, 28. Okay, dah di setting boleh layar kat ni. Okey, 28. Okey, kalau pusing ke atas pula, kita boleh adjust dia punya hari dan juga ada nombor. Okey, nombor Roman. Okey, Monday and Tuesday. Okey, simple as that. So nak adjust masa. Okay. Oh, dia terlajak pula. Okay. Tarik lagi sekali untuk adjust masa. So masa kita sekarang adalah lebih kurang 1.36. So jam ni sangat menarik. Warna dials dia dan juga kalau kita tengok illuminating effect kat situ, yes,
matahari dan juga waktu gelap kita boleh sekeliling nampak lah. Dia punya luminous paint. And then sangat-sangat cantik benda tu. Pada yang nak beli ni, supplier bagi harga dalam below 700 untuk Seiko 5 Sport. Okey, produk yang sederhana bagi aku, taklah berapa produk sangat. Dan you can change the strap. Boleh tengok buka dia punya strap pada getah. Dia boleh masa je. Okay. Dan kita boleh tengok movement belakang. Kita boleh adjust punya speed. Sekiranya kita dapati punya speed tu agak laju, biasa automatic tu biasalah, dia akan kadang-kadang laju, kadang-kadang lambat. So strap ke sini 22mm, lug to lug tak kira lagi. Okay, width ni dalam 40mm. Dan ketebalan not sure, tak ada pembaris boleh kira. Okay, kita boleh ukur dia punya ni. cm ni dalam, this one is 22 lah aku rasa, 22mm. And then dia punya ni 40mm, yes, lebih kurang 40mm besar dia. Okay, kalau ikut ukuran lug to lug, cm lebih kurang 50mm lah, sini ke sini. Okay, so itu adalah ukuran bagi jam ni, tuan-tuan. Tengok dia punya ketebalan lebih kurang 10 lah, 10 ke 11 mm dalam 12 mm tebal dia, thickness. So the thickness about 12mm. So the watch is about 40mm, and the bandwidth dalam 22mm. So that's it. Nak try on the wrist, look very good, sangat cantik, sangat orang kata striking lah. Kalau pergi mana-mana orang perasan lah colour ni. Okay, thank you to our supplier for the watch. Okay, and itu saja guys, thank you for watching.